Seorang saja dijemput Insinyur Haji Adnan bin Osman daripada Purata Abadi Sinar Berhad untuk menerima sebagai simbolik CJ pelantikan kontraktor daripada Dato' Nazrul. Jemput Insinyur Haji Adnan bin Osman. Terima kasih, orang muda nampaknya orang. Ingat pesan Dato', mesti siap. Jangan tukarlah. Okey, Yang Berhormat Datuk, kita mungkin ke tengah pentas untuk mengabadikan kenangan kepada rakan-rakan kontraktor kita. Kita buat pancar setara mengirik. So, jurugambar, tolong beri arahan. Terima kasih, Yang Berhormat. Seterusnya penyampaian cedera hati, Yang Berhormat di bawah. Seterusnya penyerahan cedera hati apa yang wakil-wakil syarikat sila ambil tempat. Pertama, Yang Bahagia Dato' Nazrul menyampaikan kepada Timbalan Menteri Kewangan kita, Dato' Haji Ahmad bin Haji Maslan. Terima kasih. Seterusnya, Dato' Nazrul akan menyampaikan juga kepada Yang Bahagia Dato' Kamal Muhammad Ali daripada Prokas. Seterusnya, Yang Berbahagia Dato' Nazrul akan menyampaikan cedera hati juga kepada sahabat karibnya, iaitu pengantin baru. Pengantin baru, tuan-tuan, saya minta maaf, Dato' Patah Senyum. Dia baru menang Presiden Angkasa, bukan baru menang, dia direstui oleh Profesor bekas Presiden yang lama. Berita pokokan. Dia ni bos, bos Angkasa sekarang. Dan tidak lupa, Yang Berbahagia Dato' Nazrul menyampaikan kepada Suruhanjaya Koperasi Malaysia, Negeri Selangor. Jemput Tuan Haji Muhammad Kamil. Dan akhirnya Dato' Nazrul akan menyampaikan cedera hati juga kepada Yang Bahagia Dr. Profesor Dr. Muhammad Ali Haji Bahrul. Profesor, ini bos, bekas bos yang memberi laluan kepada Dato' Patah untuk menerajuti angkasa. Terima kasih kerana semangat, gentlemen. Saya tak pasti sama ada pemain Kepala Menteri akan membuat sidang apa. Mungkin Pak Polri boleh bantu.
3 juta. Dengan lain perkataan, kita ada 6.3 juta keluarga di Malaysia. Daripada jumlah tersebut, 4.4 juta keluarga memiliki rumah sendiri. 1.6 juta keluarga menyewa rumah. Dan bagi 300 ribu, dia rumah setinggan dan tompang rumah pusat. Kepada yang berpendapatan itu untuk seluruh, yang saya sebut tadi, seluruh Malaysia tanpa mengira pendapatan. Sementara yang pendapatan RM3,000 dan ke bawah, ada 2.46 juta keluarga. 2.46 juta keluarga. Daripada itu, 1.7 juta mendiami mempunyai rumah sendiri, menyewa 627 ribu keluarga, dan 140 ribu keluarga setinggan dan rumah pusaka. Jadi daripada dua kumpulan statistik yang saya sebutkan, rumusannya ialah rakyat Malaysia sejumlah 1.9 juta keluarga belum memiliki rumah. Dan apa yang dibuat oleh Kementerian Kewangan, kita ada syarikat jaminan kredit perumahan berhad. Yang ini saya ingin jelaskan bahawa kita menjamin pinjaman kepada mereka yang tidak mempunyai pendapatan tetap. Dan syarat-syarat syarikat jaminan kredit perumahan ini, dia melalui Bank Sempadan Nasional dan Bank Islam kepada rakyat yang berpendapatan tidak tetap, seperti peniaga kecil, petani, pemandu teksi, nelayan, untuk membeli rumah kos rendah dan sederhana bagi kali pertama. Dia tak pernah beli rumah sebelum, kali pertama yang dibeli untuk kediaman sendiri. Kepada warga negara Malaysia yang memenuhi syarat 18 tahun dan ke atas, 18 tahun dan ke atas, pendapatan tidak tetap, rumah kos rendah dan sederhana, untuk membeli rumah pertama kediaman sendiri, pinjaman itu tidak lebih RM100,000, dan pendapatan dia sebulan, ya, lebih kurang RM1,000 sebulan pendapatan. Sekarang kita ada gaji minimum RM900 sebulan, ya. Dan kita hanya memerlukan pengesahan pegawai kategori A atau wakil rakyat ataupun untuk pengulu mengesahkan, maka kita akan menjamin pinjaman.